bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi apa khabar semua cikgu harapkan pada hari ini semua kita berada dalam keadaan sihat walafiat baik berjumpa lagi dalam uh, tuition online perlis mengaji untuk sesi yang kedua bagi cikgu pada kali ini cikgu harapkan anak didik bersedia dengan buku nota dan alat tulis. Baik. Hari ini cikgu akan uh, membincangkan tentang teknik-teknik uh, jawab soalan bahasa Melayu kertas uh, dua, ya, kertas penulisan. Ya. Okey. Uh, sebelum itu, uh, Cikgu, Cikgu Zulkifli B. Ismail dari Sekolah Kemasaan Putera Kangar Perlis uh, dan <coughs> sekarang masih lagi bertugas di SK Putera Kangar Perlis. Baik, untuk uh, pada hari ini, cikgu akan membincangkan bahasa Melayu penulisan kod kertas dia 012 iaitu penulisan lah. Baik, kemudian 022 itu untuk SJK C dan juga SJKT ya. Okey. Baik. Uh, cuba tengok gambar ini ya. Adakah ini kita? Ha, uh, ini yang uh, yang yang menggembirakan ya. Cikgu harap kita akan mendapat kejayaan lah. Semua kita mendapat kejayaan uh, dalam peperiksaan ataupun dalam hidup kita. Baik. Begini ini pun juga ya. Okey, kejayaan akan menjadi bilik seseorang sekiranya dia rajin berusaha, ya. Rajin berusaha dan sering membuat latihan dan juga ulang kaji, ya. Atau ini, ini yang tidak kita, yang kita tidak maulah, ya. Cuba tengok. Menyesal. Gambar ni kecil, maksudnya kita menyesal awal lah, ya. Ha, itu yang sebaik-baiknya. Okey. Untuk bahasa Melayu kertas penulisan, kita tengok dulu bagaimana format dan bentuk soalannya. Ya. Yang ini telah diperkenalkan pada tahun 2016 uh, kepada kita, masih baru lagi yang masuk ke tahun yang kelima pada tahun ini untuk diuji kepada calon-calon. Okey. Bahasa Melayu uh, penulisan kertas 2 ini, uh, dia terdiri daripada uh, beberapa bahagian lah. Baik, tengok jenis instrumen atau soalan yang di disoal ialah subjektif. Ya. Jenis item ialah respon terbuka. Ya. Bilangan bahagian dan soalan iaitu bahagian A mengandungi satu soalan yang mesti dijawab oleh calon. Bahagian B juga satu soalan mesti dijawab oleh calon. Bahagian C dua soalan. Ya. Jawab satu daripada dua. Maknanya kita boleh pilih untuk bahagian C. Okey, kita tengok jumlah markah. Bahagian A, terdapat 10 markah. Bahagian B, 15 markah. Bahagian C, 25 markah. Jadi di sini jumlahnya adalah 50 markah. Dan untuk peratuskan senang je. Kita darab dua lah. Ya? Berapa yang kita dapat, kita akan darab dengan dua. Baik seterusnya. Okey, subjektif tadi cikgu dah bagi tahu, maknanya kita kena atau mesti menulis. Ha, nak tak nak kena menulis ya, yeah, bahagian penulisan ni kita kena tulis. Okey. Baik, jenis item ialah respon terbuka iaitu soalan terbuka lah. Ya. Yeah. Okey, di sini dia untuk menghasilkan atau mengolah sesuatu idea secara asli. Okey. Kemudian yang kedua membuat pertimbangan dan penilaian, rumusan tentang sesuatu idea atau maklumat, ya. Okey. Bahagian atau bilangan soalan. Tadi cikgu dah jelaskan, A ada satu soalan, bahagian B ada satu, bahagian C ada dua soalan dan jawab satu soalan, ya. Okey, jumlah markah ini ketiga-tiga bahagian ada 50 markah semuanya. Baik, masa menjawab. Ini amat penting. Ya, satu jam lima belas minit. Bermakna calon-calon atau murid-murid semua tak boleh leka. Ya. Semasa kita menjawab soalan khasnya dalam peperiksaan, agihan masa itu amat penting. Ya. Kerana untuk penulisan ini uh, dikuatiri, kita tidak sempat untuk menjawab ketiga-tiga bahagian. Okey, insyaAllah kalau... Uh, ada perancangan ada latihan kita dapat ya uh, mengikut kehendak uh, masa dan juga a uh, kehendak soalan yang ditanya okey kaedah pemarkahan ataupun skoran ya kaedahnya adalah holistik ya jadi uh, cikgu-cikgu ataupun pemeriksa akan menilai setiap bahagian secara holistik dia tak kira satu demi satu ya dia kira keseluruhan. Itu maknanya holistik. Baik, cermin diri dulu sikit murid-murid pada pagi ini. dalam tempoh PKP ni, kita cermin diri sikit. Ada perkara yang kita amat suka tetapi ia amat memudaratkan diri kita. Ha, ini kena faham. Ya? Anak murid di sekolah cikgu pun sama. Cikgu selalu ingatkan. Ada perkara yang kita amat suka tetapi memudaratkan diri kita. Ini kita kena faham. Memahami soalan. Ini pun kena faham lah. Okey. Maknanya, dia mendatangkan kesan buruk. Apa yang kita suka? Murid-murid sekalian. Apa yang kita suka? Ha? Ha, main game. Tahukah anda semua bahawa main game ataupun duduk seharian dengan mengadap laptop dan sebagainya. Ha? mungkin kalau tak buat kerja-kerja yang berfaedah, ia memudaratkan diri kita. Kemudian satu lagi, ada perkara yang kita amat tidak suka, ya, tetapi ia sangat baik untuk diri kita. Apa dia murid-murid? Ya. Ah, ha, ada yang bagi tahu tu. Ada perkara yang kita amat tidak suka tetapi ia sangat baik untuk diri kita. Contohnya, mak kita kata, buat latihan. Jangan keluar hari ni, buat latihan. Ada 50 soalan matematik ni. Yang ni yang aku tak suka ni. Ah, ha, nampak tak? Itu perkara yang kita amat tidak suka tetapi sangat baik untuk diri kita sebagai seorang murid atau sebagai seorang anak ya okey baik sekarang kita masuk ke bahagian A okey bahagian A rata-rata di seluruh Malaysia pun dah tahu itu bahagian A kita memindahkan maklumat sebenarnya kemahiran yang diuji oleh lembaga peperiksaan adalah memindahkan maklumat ya a yakni Uh, pelajar atau murid dah mengetahui kita perlu buat apa? murid menulis 5 ayat eh dia 10 markah saja. Baik. Baik uh, bahagian A ni dia kata dah cikgu dah bagi tahu dah tadi, menulis ayat dengan perluasan subjek atau perluasan predikat uh, dalam pelbagai situasi. Ya. Yeah? Baik, uh, biasanya soalan untuk bahagian A bergambar. Okey. Kemudian kita bina lima ayat dan tiada had bilangan patah perkataan. Ha, kita tak boleh tetapkan dalam satu ayat ada juga yang tetapkan kata belas, ya. Jadi lembaga kewesaan dah bagi tahu dah meng, uh, memberi krusus, memaklumkan kepada semua guru. Ya di Malaysia ni kita tiada had bilangan patah perkataan untuk menulis ayat. Okey. Tetapi lima ayat itu terhad. Tak boleh tulis lebih daripada lima ayat, ya. Terhad kepada lima ayat sahaja. Kemudian bahan rangsangan ah biasanya gambarlah. Tetapi boleh juga di soal atau dikemukakan dalam peperiksaan dalam bentuk graf, dalam bentuk carta, dalam bentuk gambar bersiri, gambar tunggal, peta pemikiran dan pelbagai lagi. Ya mungkin uh, juga uh, iklan dan sebagainya. Kita selalu tengok iklan ya, eh, gambar-gambar boleh juga digunakan untuk bahan membina ayat. Ya. Okey. Baik, seterusnya. <tuh> ah cikgu nak masuk kepada teknik-teknik jawab soalan bahasa Melayu kertas penulisan ya eh, 012 bahagian A. Baik, yang pertama baca arahan dan soalan. Ya, ini sudah semestinya. Yang kedua gariskan kata kunci. Yang ketiga, bulatkan dan tuliskan nombor di tempat yang hendak ditulis ayat. Yang ini pun dah dah diwarkan oleh guru-guru. Semua uh, juga penceramah, teknik jawab dan sebagainya. Okey, yang keempat, bina hanya lima ayat. Ha, itu tu perkataan hanya. Bermaksud tidak boleh tulis lebih daripada lima. Yang kelima, ayat yang ditulis hendaklah seimbang dengan gambar. Okey. Yang ni juga cikgu akan jelaskan. Ya. Yeah. Okey. Seterusnya, ayat mestilah tepat dengan gambar dan gramatis. Apa maksud gramatis ni? Maksudnya adalah betul dari segi tata bahasanya. Ya, yeah, tak kira lah. Ejaan, tanda baca, huruf besar, huruf kecil, imbuhan dan sebagainya. Okey. Baik. Kita tengok. Item contoh. Soalan contoh bahagian A. Kita tengok di sini dia dah bagi arahan eh. Masa dicadangkan 15 minit. Nampak tak murid-murid sekalian. Jadi semasa kita membuat latihan adalah perlu mematuhi masa yang telah ditetapkan agar kita tidak terlewat tak siap dan sebagainya. Okey. Gambar di bawah menunjukkan cara-cara penjagaan kesihatan. Tulis lima ayat yang lengkap tentang cara-cara menjaga kesihatan berdasarkan gambar. Jadi di sini pada teknik tadi cikgu dah bagi tahu bahawa kita perlu menulis nombor di tempat mana yang kita nak tulis ayat. Di sini nampak nombor 1 2 3 4 dan 5. Okey, jadi kita hendak menulis ayat. Kita letakkan nombor, apa tujuannya? Okay. Kita letakkan nombor supaya kita lebih memberi tumpuan. Terarah maksud dia. Kita ajak minda kita untuk uh, fokus dan beri tumpuan kepada ayat yang pertama. Dahulu. Okay. Sebab di situ ada nombor satu. Maknanya ayat yang pertama. Okay. Jadi kita fokus kepada ayat yang pertama. Baik. Di sini juga... Uh, tadi cikgu dah jelaskan kata kunci cara-cara penjagaan kesihatan. Okey, itu kata kunci dia. Cara-cara menjaga kesihatan. Jadi uh, adalah perlu, ya. Dan boleh dikatakan sangat penting pelajar atau murid memasukkan ha uh, ni apa yang di di ada ada di dalam cara-cara uh, uh, kata kunci yang ada dalam soalan tadi, iaitu penjagaan kesihatan. Baik, kita tengok contoh ataupun ayat-ayat contoh. Okey, sebelum tu. Baik, sebelum cikgu ke contoh, kita tengok dulu sedikit panduan. Okey, panduan menulis ayat. Yani di sekolah rendah ni biasanya ke, semua kita kena bagi tahu, kena bagi penjelasan supaya terarah, maksudnya dia boleh ikut, ya. Ah ha, jangan jadi robot sudahlah. Ya. Okey, maknanya maksudnya guru-guru ataupun uh, tenaga pengajar perlu ya memberikan panduan. Walaupun panduan ni dah biasalah, mungkin ada cikgu dah bagi tahu, tapi hari ini cikgu nak ulang lagi sebagai ulang kaji. Baik. Murid-murid semua boleh catat eh. Okey. Okay, ini panduan yang uh, kita para guru Uh, fikirkan, eh, macam mana nak bantu anak didik di sekolah rendah ni untuk menulis ayat. Ya? Okey. Baik. Yang pertama, sebelum menulis ayat ataupun sebelum menjawab bahagian A, kita perlu, ya, tulis di bahagian atas ataupun uh, dalam ruangan tempat jawapan tu, bahagian atas sekali kita tulis panduan ni. Tak ada salah, ya. Tak ada salahnya. Murid boleh menulis. Walaupun dalam peperiksaan yang sebenar. Ya. Okey, kita tulis siapa lepas tu buat apa, di mana, kenapa atau mengapa. Baik. Ini akan jadi panduan kepada anak didik kita untuk menulis soalan. Okey, begitu juga dengan murid-murid boleh berpandukan panduan yang dicatatkan di bahagian atas. Okey, kita tengok Okey, gambar yang tadi, ya nombor satu. Ha, kita tengok balik, gambar yang nombor satu ni, ha, ni terdapat beberapa orang. Jadi, ayat yang pertama tadi, ha, ni dia. Beberapa orang, eh lah siapa? Eh, dalam gambar tu. Siapa beberapa orang murid? Buat apa? Apa yang dilakukan? Sedang bersenam. Okey, di mana? Di padang sekolah. Jadi kita ikut yang ni saja, ikut panduan. Seterusnya mengapa atau kenapa? Kenapa dia bersenam ni? Untuk menjaga kesihatan mereka. Jadi ayat ni dah lengkap ya para pelajar, para murid dan uh, ibu bapa untuk mendidik. Jadi ada panduan ya, ada panduan jadi mereka senang untuk mengikutinya. Baik. Kita tengok ayat yang kedua. Okey, murid-murid semua sedia untuk menulis ayat yang kedua. Kalau ada pen, kalau online, anda boleh tuliskan di ruangan komen. ya. Nanti cikgu akan tengoklah. Baik, nombor dua. Ini nombor dua ya. Jadi, murid. Okey, kamu semua boleh. Ha, boleh menulis ayat sampai ke nombor 5 berpandukan ha, panduan yang cikgu berikan di atas. Okey. Jadi cikgu rasa tak payahlah cikgu tunjukkan semua eh. Kita sebab masa ni amat amat penting lah. Baik. Ini contoh, ya. Soalan bahagian A ni dia boleh bagi macam ni. Ha dia tengok. Ya, bahagian A. Kita menulis ayat berdasarkan gambar ni. Amal Rajah ni menunjukkan jenis-jenis makanan. Tulis lima ayat yang lengkap tentang gambar tersebut. Jadi kita tulis berdasarkan gambar ni. Baik. Seterusnya, ini juga Okey. Kita masuk kepada perskoran eh. Jawapan bahagian A 10 markah ni dia kriteria yang akan dinilai, akan di uh, jadi panduan kepada semua guru untuk menilai takat mana? Di manakah letaknya markah yang murid-murid akan dapat tu? Ya, di mana? Yang dia tulis ayat, jadi pemeriksa akan menilai berdasarkan kriteria ini. Baik. Kita tengok salah satu contoh. Kita ambil yang cemerlang lah. Penggunaan ayat yang gramatis dan menempati bahan grafik atau tugasan. Setiap ayat ada peluasan subjek, peluasan predikat. Ya? penggunaan kata dan kosa kata yang meluas dan sesuai dengan bahan grafik tadi ataupun tugasan penggunaan ejaan dan tanda baca yang betul murid-murid ha, semua tengok penggunaan ejaan dan tanda baca yang betul yang ni diambil sangat diambil berat ya ejaan sangat berat hukuman dia kalau salah memang dia tak akan dapat kalau ada salah satu penggunaan ejaan atau tanda baca markah 10 murid-murid tidak akan dapat ya tidak akan dapat 10 jika ada kesalahan baik seterusnya ha cikgu nak pergi ke bahagian B iaitu bahagian apa murid-murid ya bahagian B sebenarnya ha, kita menulis ulasan ya tadi 10 markah sekarang untuk menulis ulasan Terdapat 15 markah. Okey. Baik. Tengok. Pengenalan bahagian B. Ini untuk pengetahuan lah. Ataupun ulang kaji semula. Menulis ulasan tentang bahan sastra dan bukan sastra. Yang dilihat dan dibaca dengan jelas. Menggunakan ayat yang gramatis. Ha, jadi, dia nak menulis tentang bahan sastra dan bukan sastra. Jadi, kita buat ulasan. Tak kira bahan bentuk sastra ataupun bukan sastra. Baik. Mengulas sebenarnya memberikan pendapat atau pandangan. Ya. Rumusan yang bertepatan, bersesuaian, relevan, berdasarkan stimulus. Stimulus ialah soalan yang dikemukakan. Ya. Baik. Konsep ulasan. Pada asalnya, konsep ulasan ni sebenarnya dia mudah saja untuk untuk peringkat UPSR ya. Rumusan keseluruhan bahan. Kita boleh buat rumusan keseluruhan. Pandangan pro atau kontra. Ya, setuju atau tidak setuju tentang bahan tu. Kemudian taksiran kandungan. Kupasan bentuk deskriptif. Huraian pengembangan idea, nilai ataupun amalan baik atau faedah-faedah yang terdapat dalam bahan tersebut ataupun pengajaran. Ya, mesej yang diperoleh daripada bahan yang disoal. Okey. Baik. Mengulas bahan sastra dan bukan sastra, panjang ka, uh, jawapan anda ataupun murid-murid semua 50 hingga 80 patah perkataan dalam perenggan. Okey. Bahan rangsangan, ya dia boleh grafik atau bukan grafik. Ha, ini terdiri daripada pelbagai bentuk yang disoal. Ya, kita pun sudah Uh, mengemukakan eh dalam ujian-ujian siri-siri ujian tahun 4, tahun 5 dan tahun 6 ya. Kita dah uji murid-murid untuk menjawab bahagian B uh, penggunaan bahan bahan rangsangan ini uh, terdiri daripada pelbagai bentuk. Baik. Teknik-teknik jawab bahagian B ya, ulasan. Baik, seperti mana yang kita ketahui Ha, ini cikgu bagi secara uh, sepintas lalu. Baca soalan sebanyak dua kali. Okey. Yang kedua, gariskan kata kunci. Fahamkan kehendak soalan. Ha, ini yang penting. Ya, yeah. nombor tiga. Keluarkan maklumat. Dalam soalan, dia beri dah. Dia dah sediakan. Dia dah berikan maklumat tentang apa yang kita nak tulis. Ya. Yeah. Jadi cuma tugas kita sebagai murid keluarkan maklumat tersebut. Ya, keluarkan apa maklumat yang ada dalam soalan atau bahan rangsangan yang disediakan itu. Baik, kemudian yang keempat, teliti bahan yang disediakan, tak mahu ada gambar, petikan dan sebagainya lah. Okey, yang kelima, catat sekurang-kurangnya lima isi. Okey, daripada bahan yang disediakan, daripada soalan yang disediakan, kalau boleh kita catatkan apa lima isi yang ada dalam bahan tersebut. Tak kira jadual ke, petikan ya, gambar rajah dan sebagainya. Cari lima isi atau lima idea untuk kita tulis sebagai dalam ulasan, ya. Okey, seterusnya tulis jawapan dalam 3 perenggan atau 1 perenggan. Okey. Pada peringkat awalnya, lembaga peperiksaan cadangkan ya, dalam uh, pendedahan format baru, lembaga uh, peperiksaan cadangkan 1 perenggan. Tapi akhir-akhir ini dia juga menerima ya, calon yang menulis 3 perenggan. Jadi, tak ada masalah murid nak tulis 3 perenggan atau 1 perenggan sahaja. Okey, seterusnya. Baik, gunakan penanda wacana dalam ulasan. Penanda wacana membawa markah tiga. Ya, kalau murid-murid tidak menggunakan penanda wacana, jadi dia dah kehilangan maksimum dia tiga markah. Jadi tiga markah ni darat dua enam. Ya, ha, rugi. Penanda wacana, murid-murid ha, cikgu ingat semua dah tahu sekejap lagi kita tengok apa penanda wacana ya. Okey. Panjang jawapan 50 hingga 80 patah perkataan. Ha nah, ini dah ditetapkan. Tetapi kalaulah katanya terlebih sedikit dalam ulasan, ayat yang terakhir dah cecah 80 lebih dah. Okey dalam 5 atau 6 perkataan, jadi saya nasihatkan calon-calon jangan padam perkataan yang lebih sedikit itu. Eh, sebab lembaga peperiksaan pun tidak menilai uh, se, se apa orang kata se selurus. Aha, orang kata selurus ataupun uh, mengikut betul-betul 80 patah perkataan ya. Eh? Lebih sedikit jangan padam. Ha, biarkan dan hantar jawapan tersebut. Okey. Baik, ini contoh ya bahagian B. Uh, cuba kita tengok di atas ni 15 markah. Ha, 15 markah. Ini bentuk dia, bentuk apa? Menggunakan gambar rajah, ya. Gambar di bawah menunjukkan poster, ya. Gambar rajah ataupun poster piramid makanan. Okey, tulis ulasan tentang piramid makanan tersebut dalam bentuk perenggan. Okay, panjang dia dah bagi tahu. Ya, ini contoh. Baik, kata kunci dia di sini ialah piramid makanan. Kita kita boleh tengok ini semua ya. Ha, ini bahan-bahan yang diberikan dalam gambar rajah ini adalah kita sebagai idea idea yang kita boleh keluarkan. Kita ambil balik sahaja sebenarnya. Ya, kita ambil balik dan olah dalam bentuk ulasan. Okey. Ini juga contoh, ya. Okey, kalau kita tengok ini bentuk uh, apa carta bulatan, ya. Yeah? Okey. Ini juga contoh, dulu kita dah bagi yang ni dalam peperiksaan mula-mula dulu kita dah keluarkan ya. Eh. Kebanyakan calon dapat menulis lah. Okey. Nah ini contoh lah dalam bentuk tiga perenggan ya. Yeah? Uh, yang cikgu sediakan ni. Okey. Rupanya lebih kurang macam ni lah jawapannya. Okey. Baik, seterusnya. Ha, yang ni kita akan buat sama-sama sekejap. Nak ya, tengok. Okey. Baca puisi di bawah dengan teliti. Maknanya, dia, bentuk dua gembi B ni, dia tak kata tadi kan cikgu dah beritahu. Dia bukan sahaja berbentuk cata, petikan dan sebagainya. Tapi dia juga menggunakan bahan sastra. Ya, iaitu puisi. Okey. Cuba tengok puisi ni ketika ke sekolah ketika kaki ingin mengorak langkah ke gedung ilmu okey baik yang berwarna merah cuba tengok yang berwarna merah ini adalah idea ataupun isi ya daripada puisi tersebut cikgu dah warnakan merah okey jadi uh, kita ambil ini sebagai idea untuk kita menulis ulasan contohnya di sini tangan ayah dan ibu kukucuk Mohon restu. Okey, ini isi yang pertama. Ya. Jadi isi yang pertama, kita catatkan idea. Memohon restu ibu bapa. Okey. Baik. Kemudian yang kedua. Berbaris aku tidak terlepas, ku amati waspada langkah. Apa maksud dia? Tapi yang ni kita kena perlu tukarkan ke dalam bentuk bentuk apa? isi ya atau idea. Ini dia bentuk puisi. Okey, apa idea di sini murid-murid sekalian? Boleh jawab tak? Boleh tulis tak isi? Okey, komen. Baik. Yang kedua, cuba tengok. Apa idenya murid-murid? Berbaris. Sebenarnya tak payah pun eh. Ya. Okey. Baik. Yang ketiga Ha, ini dalam uh, <coughs> puisi ni, ini idea yang ketiga atau isi yang ketiga. Etika berhemah aku biasakan. Apa maksud dia? Etika berhemah aku biasakan. Apa maksudnya? Berhemah tu apa dia? Murid, boleh tulis. Okey. Apa idea? Kita tengok. Yang ketiga. Berhemah. Ambil terus perkataan tu Perkataan yang ada dalam puisi itu pun tak kisah. Sebab nanti kita akan menulis dalam bentuk ayat. Ya? Okey, yang keempat. Cuba tengok. Aku patuhi pesanan ayah dan ibu. Yang ini jelas kan? Murid-murid, jelas kan? Mematuhi pesanan ayah dan ibu. Baik, cikgu catatkan idea tersebut. Aku dan patuh pesanan ibu bapa. Itu isi yang keempat. Okey, kita tengok semula. Isi yang kelima. Sebab cikgu kata tadi, uh, kita mesti cari atau senaraikan lima idea. Ya? Okey, ni yang kelima. Roda bas ku tunggu berhenti, tidak ku mahu mengundang tragedi. Faham maksudnya? Okey, maknanya tunggu bas berhenti, barulah kita berhenti, barulah kita tu turun eh, dari bas tersebut. Okey, idea yang kelima. Menunggu kenderaan berhenti untuk kita turun dan sebagainya lah. Okey, itu idea. Idea perlu dicatatkan. Okey, ini teknik eh. Murid atau calon perlu catat idea daripada bahan tersebut. Ha, pada kertas soalan tu, di bahagian-bahagian yang mungkin ada tempat kosong. Ya, pemeriksa dia tak kisah. Itu catatan uh, calon, ya. Jangan mengganggu uh, ruangan untuk menulis, itu sudah. Ada ruangan yang kosong, kita catatkan. Okey. Baik, seterusnya. Okey, ini adalah ulasan daripada isi yang cikgu catatkan tadi. Okey, ni kita panggil, kalau kita buat dalam bentuk Uh, tiga perenggan, okey Ini adalah pendahuluan, ya. pengenalannya. Menjaga keselamatan diri merupakan tanggungjawab setiap individu. Macam mana nak buat pengenalan? Pengenalan dalam ulasan kita tengok apa tajuk dia tentang apa. okey jadi kalau tentang menjaga keselamatan kita tulis tentang menjaga keselamatan. Ya. Tak perlu banyak, ya. Ada dua ayat untuk pendahuluan ni dah kira cukup ya. Calon dah menulis dengan baik. Baik. Kemudian ini adalah perenggan isi, perenggan yang kedua. Antara cara menjaga keselamatan diri adalah memohon restu. Tadi kan ada isi memohon restu daripada ayah dan ibu sebelum untuk ke mana-mana sahaja. Okey. Baik ada cikgu-cikgu juga berpesan supaya memasukkan ha, ini yang kita panggil tadi tersurat apa yang ada dalam uh, puisi tadi tersurat ya jadi kita perlu juga menambah idea tersirat daripada idea tersebut kenapa kita perlu uh, apa mematuhi ibu bapa ni pesanan uh, memohon restu kenapa kita perlu memohon restu okey Restu ayah dan ibu itu sangat penting untuk menjamin keselamatan kita. Okey, jadi ini adalah yang tersurat. Eh yang tersirat daripada memohon restu daripada ayah dan ibu yang tersurat, yang ni tersirat. Ya. Yeah? Restu ayah dan ibu sangat penting untuk menjamin keselamatan diri. Ini tersirat. Okey. Cuba tengok contoh yang kedua, idea yang kedua. Selain itu, okey. Ni yang berwarna merah antara selain itu, di samping itu, seterusnya, akhir sekali, kesimpulannya ini kita panggil penanda wacana. Ya, untuk menghubungkan antara idea dengan idea, perenggan dengan perenggan. Okey. Baik, ni contoh yang kedua ya. Cuba tengok di sini. Selain itu, kita juga mestilah berbaris. Adakan dalam idea tadi yang kedua, berbaris sebelum menaiki bas atau semasa berurusan di mana-mana sahaja. Okey, jadi sahaja. Jadi uh, ini tersurat yang tersiratnya dengan berbaris apa kesan dia? Apa yang kita uh, dapat daripada yang kita berbaris itu adalah uh, dengan berbaris dan mengikut giliran kita dapat berurusan dengan lebih teratur dan berkesan. Jadi itu yang tersirat dia. Kenapa kita buat tu? Supaya urusan ni dapat dijalankan dengan dengan lancar, dengan teratur. Ah ha, okey. Murid perlu berfikir begitu. Tersurat kita dapat daripada bahan yang terdapat dalam soalan. Tetapi yang tersirat dia kena fikir. Kenapa? Bagaimana? Apa yang kita boleh dapat bila kita buat macam ni? Ah ha, okey, itu dia panggil tersirat. Di samping itu kita patut berhemah semasa menaiki kenderaan awam ya atau menggunakan jalan raya uh, kerana malang tidak berbau. Ha, mal, kerana malang tidak berbau ini adalah yang tersirat. Yang mematuhi ataupun berhemah uh, semasa menaiki kenderaan awam atau menggunakan jalan raya itu adalah yang yang tersurat ada di dalam puisi tadi. Okey. Seterusnya, untuk menjamin keselamatan kita, keselamatan, kita perlu akur dan patuh akan pesanan ayah dan ibu. Okey. Yang ni, uh, untuk tersirat. Kalau kita masukkan semua, kesemua idea ni, ada yang tersirat. Mungkin, ya, jumlah perkataan kita akan lebih. Jadi, cikgu cadangkan, kalau ada tiga, tiga, yang tersirat ya ha itu dah mencukupi kalau ikut lembaga peperiksaan pun dia kata kalau ada ada murid menyatakan idea yang tersirat tiga maknanya dah mencukupi untuk menjawab soalan berbentuk ulasan okey jadi uh, seterusnya ini perenggan penutup ya murid-murid kesimpulannya marilah sama-sama kita menjaga keselamatan diri Supaya hidup kita sentiasa ceria, anda mampu mengubahnya. Okey. Jadi berkaitan dengan menjaga keselamatan, jadi cikgu letakkan ha, ini sebagai kesimpulan. Baik kesimpulan dan juga pendahuluan kebiasaannya. Ya, pendahuluan dan kesimpulan dalam ulasan kebiasa kebiasaannya lembaga pemeriksaan pun tidak memberikan markah kepada pendahuluan dan kesimpulan. Tetapi tidak boleh tidak boleh dan nilai sama sekali tiada pendahuluan dan tiada penutup. Ha, ini menjejaskan secara uh, holistik penilaiannya. Bila cikgu baca, tengok-tengok terus. -tengok, terus dia gunakan, uh, dia masukkan perenggan isi sahaja. Ha, ini maksudnya perenggan isi yang inilah. Okay, jadi kita perlu walaupun tidak diberikan markah, untuk pendahuluan dan penutup wajib ha nak kena kata wajib tulis ya supaya uh, penilaian secara holistik tanggapan cikgu atau pemeriksa tu dia kata ni bagus ya okey boleh faham murid-murid baik seterusnya okey ini kriteria pemakahan, ya seperti yang bahagian A tadi dia ada panduan untuk guru menilai Uh, setakat mana pencapaian murid-murid. Baik. Okey. Kita ke bahagian yang terakhir. Sebab yang ni bahagian C. Uh, bahagian C. Uh, mengikut. Eh, uh, mengikut. Uh, apa ni. Kajian. Kajian dan pemerhatian yang dibuat. Uh, oleh guru-guru. Terdapat banyak. Atau sebahagian besar daripada murid. Ataupun. Uh, ramai sangat yang tak boleh menulis bahagian C ya di sekolah-sekolah sama ada di SK ataupun di SJK bahagian C ni mendatangkan masalah kerana okey ni kerananya sebab dia menulis karangan yang panjang ya panjangnya uh, sehingga 120 patah perkataan ya jadi murid-murid menghadapi masalah bahagian C kerana juga bahagian ini akan mendatangkan masalah sebabnya 25 markah daripada 50 markah keseluruhan 25 markah datangnya daripada bahagian C. Ya, ini amat terkesanlah apabila boleh, murid tidak boleh apabila murid tidak boleh menulis bahagian C dengan baik bermakna dia akan menjejaskan ya markah mereka. Okey. Teknik jawab bahagian C. Yang pertama Baca kedua-dua soalan. Ya, ada dua soalan yang disediakan di bahagian E, eh, bahagian C, nombor satu dan juga nombor dua. Okey. Seterusnya, gariskan kata kunci fahami kehendak soalan. Jadi, garis kata kunci apa yang dia nak, apa dia nak kita tulis, kita gariskan. Okey, kemudian ini yang amat penting. Ha, ya. Amat penting kerana Siapa yang pandai memilih, atau calon atau murid yang pandai memilih soalan yang mudah. Ya, maknanya dia uh, tahu untuk tajuk atau soalan tersebut. Banyak yang dia tahu tentang tajuk tersebut. Jadi, kita pilih soalan itu. Ha, jangan tersalah pilih. Kalau tersalah pilih, nanti kita yang menghadapi masalah. Okey, yang keempat. Bina peta minda atau catat isi itu. Ha, perlu eh ada ada orang panggil apa rangka dia ataupun kalau kita buat rumah kita ada plan ya kita ikut plan tersebut ataupun kita ikut rangka yang kita tulis ataupun kita ikut isi yang kita catatkan ini penting ya okey yang kelima tulis karangan berpandukan peta minda okey peta minda anda dah sediakan murid-murid dah catat tadi mana kita ikut yang tu supaya kita ada panduan ya semasa menulis. Okey, seterusnya. Baik, bahagian C menghasilkan penulisan kreatif jenis imaginatif dan deskriptif menggunakan bahasa yang menarik dengan betul. Okey, karangan berformat atau tidak berformat. Dan cikgu dah jelaskan tadi, panjang 80 hingga 120 patah perkataan. Setiap karangan mestilah mempunyai okey ini sangat penting ya murid-murid mesti mempunyai dia mesti ada pendahuluan ya mesti ada pendahuluan satu perenggan yang kedua okey kita perlu ada berapa isi semua empat isi calon murid-murid uh, sekalian isi yang pertama isi yang kedua isi yang ketiga isi yang keempat okey di sini cikgu nak jelaskan juga setiap isi mesti ditulis dalam satu perenggan. Tak boleh, tak boleh tidak, tak boleh campur. Okey. Ada murid yang campur pendahuluan dah masuk isi. Ha, ini amat amat tidak baiklah. Jadi elakkan ya. Eh. Pendahuluan adalah pendahuluan sahaja. Jangan masukkan isi. Okey. Perenggan isi, kita pergi ke perenggan yang kedua, ketiga, perenggan yang keempat, perenggan yang kelima. Okey. Kemudian ada satu perenggan penutup, ya. Penutup ni biasanya dua ayat atau tiga ayat dah cukup, ya. Begitu juga dengan perenggan-perenggan uh, lain ya, calon untuk pendahuluan juga. Kalau ada dua atau tiga ayat dah cukup. Begitu juga perenggan isi, ya. Kalau ada tiga ayat dah mencukupi. Okey, cikgu nak tunjukkan uh, bagaimana bagaimana cara menulis huraian isi karangan ya. Baik. Isi karangan yang cikgu dah bagi tahu tadi, kalau boleh nyatakan atau tulis empat idea, empat isi ya. Bagaimana cara nak menulis huraian isi? Biasanya murid-murid saya pun juga menghadapi masalah dan uh, untuk dia kata macam mana nak tulis lagi cikgu? Ha dia dah tulis dah satu ayat je. Ha macam mana boleh jadi satu perenggan satu ayat? Ha cikgu kata tambah. Jadi ini cikgu nak jelaskan bagaimana kita nak tulis huraian uh, karangan tersebut. Baik. Okey, setiap isi hendaklah ditulis dalam satu perenggan. Ya, yeah? satu perenggan. Isi setiap isi satu perenggan. Setiap isi hendaklah mempunyai okey. Setiap satu isi mesti ada satu isi. Kita dah nyatakan dalam ayat yang pertama, ayat yang kedua dia huraiannya, ayat yang ketiga contoh atau huraian lanjut. Ini sangat penting ya. Eh? Okey, dalam satu perenggan mesti ada idea, isinya, huraiannya, contoh. Jadi ayat pertama, kedua dan ketiga. Ayat ada tiga ayat sekurang-kurangnya. Okey. Ada murid yang bertanya, boleh tak dua? Boleh. Boleh tulis dua. Tetapi, tetapi markahnya anda tak dapat markah yang sepatutnya, yang yang markah penuh. Okey, jadi kita akan kurang. Selalu kurang. Perangai pertama pun macam tu. Kedua macam tu. Ketiga, empat, lima dan enam. Okey, jadi ia menje, uh, akan menjejaskan markah yang kita akan peroleh. Ya. Baik. Ini contoh. Cikgu bagi sedikit. Eh. Contohnya, faedah Kegiatan co-curriculum. Ini popular. Ha? Popular, sangat popular. Apakah faedah dalam uh, karangan bahagian C, karangan jenis fakta. Ya? Faedah, kegiatan co-curriculum. Apabila kita sebut fakta, dia tak boleh tulis ikut suka kita. Ya? Itu uh, ideanya dia dah fakta kan? Ha, dia ada ada idea tertentu yang boleh diterima sebagai jawapannya. Okey, contoh Kegiatan kokurikulum dapat mewujudkan semangat kerjasama. Itu isi. Isi kita perlu bagi tahu dalam perenggan tersebut. Kalau mula-mula mula menulis perenggan yang kedua tu isi yang pertama, kegiatan kokurikulum dapat mewujudkan semangat kerjasama. Itu idea atau isi. Okey, kemudian ayat yang berikutnya ya, ayat berikutnya, ha ini kerana kegiatan ini dijalankan secara berkumpulan. Dalam kumpulan, anggotanya perlu bekerjasama untuk melakukan pelbagai aktiviti. Itu kita panggil huraian isi. Ha, jadi, nak tak nak, murid kena tambah, kena tambah ayat supaya dia menjadi huraian. Ya? Kena buat, kena bina, kena tulis. Okey, kemudian, contohnya dalam aktiviti permainan, perkemahan dan lain-lain lagi. Okey, itu kita panggil huraian lanjut. Boleh tak murid-murid, setiap perenggan mesti begini Kalau beginilah caranya, murid-murid atau calon akan memperoleh markah 25 per 25 Tak ada masalah, eh? lembaga peperiksaan biasanya dia akan bagi aa, dan pemeriksa akan bagi kerana mengikut kriteria Kriteria yang telah ditetapkan Uh, dan skema yang ditetapkan. Jadi kalau begini semua perenggannya cantik, tak ada kesalahan dan murid boleh dapat 25 dengan syarat tiada sebarang uh, sebarang kesalahan tata bahasa. Satu pun tak ada, dia akan dapat 25. Okey, insya-Allah ya. Baik. Nah, ini perenggannya. Yang tadi dah sambung semua dalam perenggan yang lengkaplah. Okey. Ni contoh. Ya, contoh uh, bahagian C. kalau kita tengok soalan nombor satu ni, ya. Bentuknya apa? Ucapan, ya. Ucapan sempenang sambutan hari guru. Kalau murid tengok yang kedua, dia bagi lirik lagu dan soalan yang pun panjang, stimulus dia. Dia bagi, dia bagi penjelasan dulu, dahulu. Kemudian, dia suruh kita tulis sebenarnya dalam soalan nombor dua ni dia suruh tulis karangan kamu itu selengkap. Tulis cerita. Ini ha, ni nampak. Ini pentingnya kita mencari kata kunci tu. Tulis cerita tentang kasih sayang seorang ibu. Mana tajuk yang soalan yang kedua adalah lebih mudah. Jadi tadi cikgu dah bagi tahu bahawa yang sangat penting dalam teknik jawab bahagian C adalah pilih soalan yang paling mudah antara dua kita pilih yang termudah. Okey. Okey, itu saja cikgu rasa murid-murid pun dah uh, dapat serba sedikit perkongsian uh, dengan cikgu pada hari ini. Baik. Jadi alhamdulillah ya yeah, kita akan uh, berjumpa lagi mungkin dalam uh, tempoh PKP yang ketiga. Ya. Yeah. Okey, sekian. Terima kasih. Uh, seterusnya duduk rumah, stay at home, duduk di rumah, habuskan COVID-19. Tahniah kepada barisan hadapan #pelihmeraji <tik> mengaji. Sekian wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.